Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna Alan Nuril Mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna Alan Nuril Mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna Alan Nuril Mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna Alan Nuril Mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna Alan Nuril Mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna Alan Nuril Mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna Alan Nuril Mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan hari ini? Sihat ke? InsyaAllah hari ini 15 bulan April 2020 bersamaan dengan 21 Syakban 1441 Hijrah insyaAllah. Dan Alhamdulillah hari ini kita dah sampai ke ikon yang ke-14 untuk pembacaan buku Ikon Rijal tulisan Dr. Umar Muhammad Nur. Ada yang mesej saya tanyakan macam mana nak dapatkan buku Dr. Umar. Tuan-tuan boleh pergi ke page Arba'in Arba'in Publication dan boleh dapatkan di situ insyaAllah. Dan insyaAllah hari ini kita akan baca bab yang ke-14 iaitu Ikon 14 Abdul Ghani Al-Maghdisi, Lembutkan Hati Dengan Ibadah Harian. Okay. Sebelum saya mulakan pembacaan, insyaAllah saya nak cuba share dulu. Tuan-tuan boleh share juga kalau nak share di page tuan-tuan. Saya nak cuba share page live ini. Hari ini hari Rabu dan insyaAllah esok kita boleh berpuasa sunat Khamis insyaAllah tuan-tuan, dan kemudahan esok kita boleh berpuasa dengan baik insyaAllah. Okey, Alhamdulillah. Baik, kita mulakan pembacaan bagi bab seterusnya iaitu Ikon 14 Abdul Ghani Al-Maghdisi, Lembutkan Hati Dengan Ibadah Harian. Bismillahirrahmanirrahim. Tokoh kita kali ini ialah Abdul Ghani bin Abdul Al-Wahid Al-Maghdisi. Beliau seorang hafiz, banyak menghafal hadis, juga seorang ulama yang soleh.
Beliau menghafal lebih daripada 100 ribu hadis. Dia Al-Maghdisi berkata, setiap kali ditanya tentang hadis, beliau akan menyebutkan dengan menjelaskan dan menjelaskan status kesahihan hadis tersebut. Setiap kali ditanya tentang perawi, beliau akan menjelaskan nama dan nasabnya. Beliau adalah Amir Al-Mu'minin dalam hadis. Selain sangat alim, rupanya Al-Hafiz Abdul Ghani Al-Maghdisi memiliki satu karamah yang sangat mengagumkan. Semasa berada di Isbahan, beliau dijemput untuk menghadiri jamuan makan malam. Turut hadir dalam jamuan tersebut seorang laki-laki yang beliau tidak kenali. Apabila selesai makan, semua bangkit untuk melaksanakan solat isyak. Namun laki-laki yang tak dikenali itu tidak ikut bersama mereka. Imam Abdul Ghani bertanya kepada tuan rumah, mengapa dia tidak ikut solat bersama kita? Tuan rumah menjawab, beliau bukan Muslim, beliau penyembah matahari. Al-Hafiz Abdul Ghani terkejut. Beliau berkata, engkau menjamu aku makan semeja dengan orang kafir? Tuan rumah meminta maaf dan menjelaskan, beliau pandai menulis, kami sering menggunakan hikmatnya dalam perniagaan kami. Abdul Ghani lalu menjadi imam dalam solat berjemaah. Pada masa yang sama, laki-laki penyembah matahari itu memerhatikan daripada jauh. Apabila beliau membaca ayat-ayat suci Al-Quran, orang tersebut terlihat sangat gelisah. Beberapa hari selepas kejadian itu, Abdul Ghani kembali berjumpa dengan laki-laki tersebut. Kali ini dia telah masuk Islam. Beliau bercerita, pada saat aku mendengar tuan membaca Al-Quran, hatiku terus tertarik kepada Islam. Siar Alam Al-Nubala. Rutin harian. Maha suci Allah, bacaan Al-Quran yang keluar daripada hati yang suci dan khusyuk memang meninggalkan kesan besar di hati pendengarnya. Apa rahsia kehebatan Abdul Ghani Al-Maghdisi? Beliau tentu saja memiliki banyak kelebihan. Salah satu yang menarik perhatian saya ialah beliau sangat disiplin dalam menjaga masa. Beliau tidak pernah membuang-buang masa untuk perkara yang tidak berfaedah. Sebaliknya, beliau selalu mengisi masa dengan pelbagai aktiviti ibadah atau ilmu. Rutin beliau setiap hari ialah sebagai berikut. 1. Selepas solat subuh berjemaah, beliau mengajar Al-Quran. 2. Selepas itu, beliau berbangkit berwuduk lalu melakukan solat sebanyak 300 rakaat hingga hampir tiba waktu zuhur. 3. Beliau melakukan solat itu 2 rakaat. Setiap rakaat, beliau membaca Al-Fatihah dan 2 kul. 4. Beliau lalu tidur untuk berehat sekejap. 5. Selepas itu, beliau bangkit untuk solat zuhur lalu mengajar tasmi', yakni semak hadis atau menulis hingga maghrib. 6. Jika beliau berpuasa, beliau berbuka. Jika tidak berpuasa, beliau melakukan solat hingga waktu isyak. 7. Beliau lalu solat isyak, selepas itu tidur. 8. Di tengah malam, beliau bangkit untuk berwuduk lalu melakukan solat hingga terbit fajar. Sesiapa yang memiliki rutin harian seperti ini, sudah pasti hatinya bersih daripada maksiat dan mindanya jernih daripada niat buruk. Apabila hati dan minda bersih, maka lidah akan mengucapkan hikmah. Setiap patah kata yang beliau ucapkan berbekas di hati pendengarnya. Jika beliau membaca Al-Quran, bacaannya menusuk kalbu. Amalan selepas subuh. Bagi kebanyakan orang seperti kita, rutin harian Abdul Ghani Al-Maghdisi sukar ditiru. Jika tidak mampu mengamalkan semuanya, paling kurang manfaatkanlah masa-masa berkualiti dalam ibadah. Salah satunya ialah selepas melaksanakan solat subuh. Sedapat mungkin kekallah di tempat solat selepas menunaikan solat subuh hingga terbit matahari.
Gunakan masa itu untuk berzikir atau membaca Al-Quran. Jika tidak mampu buat setiap hari, buatlah seminggu sekali. Jika tidak boleh juga, buatlah sebulan sekali. Jika tinggalkan amalan ini kerana ia adalah jangan tinggal amalan ini kerana ia adalah amalan kaum solehin. Bermula daripada Rasulullah, lalu dilanjutkan oleh para ulama hingga hari ini. Daripada Jabir bin Samurah, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila selesai solat subuh kekal di tempat solat hingga matahari benar-benar terbit. Muslim, riwayat Muslim. Al-Walid bin Muslim bercerita kebiasaan Imam Abu Amr Al-Auza'i, Imam Tabi'in di Syam, apabila selesai solat subuh adalah duduk berzikir hingga terbit matahari. Beliau meriwayatkan amalan ini daripada Salaf. Beliau berkata, mereka lalu bangkit selepas terbit matahari dan berbincang tentang fiqh dan hadis. Ibnu Al-Qayyim bercerita tentang guru beliau, Syekh Al-Islam Ibnu Tamiyah. Setiap kali lepas solat subuh, beliau duduk di tempat solatnya untuk berzikir hingga matahari benar-benar meninggi. Apabila ditanya tentang amalan ini, beliau berkata, ini adalah sarapan saya. Jika aku tidak melakukannya, maka hilanglah kekuatanku. Siapa yang ingin termasuk dalam kalangan mereka, buatlah amalan ini seperti amalan mereka. Jika tidak boleh melakukan semua, jangan tinggalkan semua. Hati lembut. Salah satu tanda hati yang lembut ialah mudah menitiskan air mata kerana Allah. Perkara ini terdapat dalam diri Al-Hafiz Abdul Ghani. Beliau sangat mudah mengalirkan air mata setiap kali mengingati Rasulullah dan membaca hadis baginda. Setiap malam Khamis, beliau menganjurkan pembacaan hadis di Masjid Jamsyik. Majlis ilmu ini berbeza dengan majlis yang lain. Siapa yang menghadiri majlis ini satu kali, ia akan terus jatuh hati. Dia tidak akan ponteng daripada menghadirinya lagi. Majlis ini sangat khusyuk dan memberikan kedamaian hati. Beliau membaca hadis sambil menangis. Orang ramai ikut menangis kerana tangisan beliau. Di akhir majlis, beliau berdoa dengan sangat panjang. Doa orang berhati lembut dan khusyuk pastinya mustajab. Semakin hampir kita kepada Allah, semakin halus budi bahasa dan sikap kita. Hidup kita pun akan menjadi semakin berkat, insya-Allah. Menarik ya, tuan-tuan. Antara perkara yang menarik adalah amalan para amalan atau sunnah Rasulullah dan kaum salihin pada masa dulu adalah lepas waktu subuh kita akan duduk dan tunggu di tempat solat kita tu sehingga setidaknya matahari terbit. Saya teringat saya pernah pergi daurah bersama Ustaz Omar di Sandakan Sabah. Ustaz selalu menyampaikan nasihat ini dalam ceramah-ceramah dia, especially ceramah subuhnya. Dan disandakan pada masa itu kami memang kuliah subuh dan ustaz menceritakan hadis-hadis ini dan kita mendengar kuliah itu sehingga di luar sana matahari dah mula terbit. Dan itu antara salah satu cara bagaimana kita boleh maintain diri kita di tempat solat itu sampai matahari terbit. Maksudnya kalau tuan-tuan nak praktikkan benda ni, mungkin boleh mula dengan tuan-tuan solat subuh di masjid, di surau, dan kemudian tunggu kuliah subuh. Kebiasaannya kuliah subuh pun akan habis mungkin lewat sikit. Dan kebiasaan masjid-masjid di bandar ada sambung dengan kuliah duha pula. Jadi insya-Allah tuan-tuan boleh maintain di tempat duduk tuan-tuan sehingga terbit matahari insya-Allah. Jadi alhamdulillah kita selesai bab yang ke-14. Besok hari Khamis kita akan masuk bab yang ke-15.
15 kita akan bercerita tentang Ibnu Tahir Al-Fattani yang bertajuk Bantulah Pelajar Yang Memerlukan. Bantulah Pelajar Yang Memerlukan. Kalau kita berjaya membaca ikon Rijal ini besok, ikon yang ke-15, maka kita tinggal lagi 15 ikon. Masya Allah tuan-tuan, kita mula dengan nombor 1 dan hari ini kita ada pada nombor 14, dan besok insya Allah panjang umur kita berjumpa lagi, maka kita akan berada di nombor 15. Dan setengah perjalanan sudah, sedar tak sedar, kita dah ada setengah perjalanan. Kalau tuan-tuan tengok buku ni, kita dah ada pada tanda yang hijau ini. Maknanya dah setengah perjalanan tuan-tuan bersama dengan saya. Maka buku ni setengah lagi perjalanan insyaAllah. Dan setengah, kalau kita bagi suku-suku, insyaAllah dalam Ramadan kita berazam untuk khatamkan pembacaan ini insyaAllah. Itu saja daripada saya. Mudah-mudahan panjang umur. Besok kita akan berjumpa lagi pukul 5.30 pada 16 April 2020. Jaga diri, teruskan mendengar dan akur pada perintah kawalan pergerakan kita, dan teruskan berdoa. Mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan dan mengangkat musibah yang melanda kita ini insya-Allah. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.